segala bangsa, tua atau muda, ada yang berkereta, ada yang jalan saja. No yet bro. Nampak bumi tu mana? No yet bro. Yeah. So kita decide nak naik ni, hop on hop off. Apa nama dia? Hop on hop off. So kita decide nak naik hop on. Okay, hop on hop off. Ni dia. Dia macam dia, kalau dekat London, kalau kat Belfast, dia macam sexy naik bus mereka tu lah. So ini semua idea. Excited. Tak payah-payah lah. Free, sebab sekarang sampai promotion bila? Sehingga hujung bulan ni. So you all guys, kalau siapa nak teringin nak naik benda ni, jangan free, lepaskan peluang. Free sampai hujung bulan. Hujung bulan ni. Kita tunggu lagi berapa lama? Dalam around 10 to 15 minutes. Ada katalog dia tak? Ada. Agak-agak. So kita nak naik ni. Aku dengan Atif first time naik penatang ni. Duduk Malaysia berapa tahun lah. Tapi tak nak naik. So kita tengok hanya route. Okay. So kita start daripada Sungai Wang. Kita akan ikut merah ni. Dan kita decide nak berhenti kat KLCC. Yes. Plan dia lah. Yes. Excited. Ni dia. Hop on hop off. Ini apa hal? Gitu tu, Tip. Alihkan, Tip. Haa, alihkan. Yang ni kita ada satu masalah. Haa. Kereta ni halang bas. Sekarang kita tak tahu siapa punya, tuan punya kereta. Grab lah. Alihkan lah. Boleh? Boleh. Okey, akak ni nak call yang kacau tu. Happy day, happy life.
Yo geng, so ni final destination kita. Kita ada di KLCC. Macam mana hari ni? Ini agak penat sikit, latih. Dah plan certain place yang kita nak pergi untuk hari ni. Cumanya yelah, banyak tempat yang tutup, banyak tempat yang polis jaga. So luckily sempatlah kita pergi Central Market, lunch to Bukit Bintang, and then kita naik popcorn off, which is kita hampir cover 1 KL lah. Tapi nanti kita plan akan buat second trip untuk kita cover macam mall tu, Taman Eco Rimba atau museum, and tempat vintage-vintage lah, macam street lah. Macam hari ni kita just unplanned, kita just main radar. So end up kita dekat KLCC. So thank you for watching guys, and hopefully kita tunggu on next man ambil cuti episode 2.